Tajuk, Pilihan Hati di Hujung Usia. Johan, mulai sekarang, mari kita jujur dengan perasaan masing-masing. Malam ini, saya tak mau hantar Kak Salmah pulang. Kereta itu berhenti di hadapan sebuah motel yang sunyi. Di dalam kereta yang hanya ditemani bunyi titisan hujan, mata kami bertentangan tanpa sebarang kata. Jantung saya terasa seperti mahu pecah. Inikah cinta terlarang yang terjalin antara saya dan adik ipar yang 12 tahun lebih muda? Dan pada saat seluruh keluarga membuang kami, adakah pilihan yang saya buat ini benar-benar tepat? Tujuan saya menceritakan kisah ini pada hari ini adalah untuk memberi sedikit ketenangan kepada mereka yang mungkin sedang bergelut dengan perasaan cinta yang datang secara tiba-tiba di usia senja, sama seperti saya. Saya juga ingin meluahkan dilema cinta terlarang ini kepada seseorang dan mendengar nasihat Anda semua. Jika Anda berada dalam situasi ini, apakah pilihan yang akan Anda buat? Adakah Anda akan meneruskan cinta itu walaupun ditentang oleh keluarga? Atau adakah Anda akan mengalah karena takut akan cemuhan masyarakat? Sila kongsikan pendapat berharga Anda di ruangan komen. Jika Anda rasa ada rakan-rakan yang memerlukan cerita ini, sudilah kiranya berkongsi video ini. Jika Anda ingin tahu kisah saya, sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang langgan dan suka di bawah. Semuanya percuma. Saya masih tidak percaya insan yang telah bersama saya selama 30 tahun pergi begitu cepat. Di tengah-tengah keramaian tetamu yang datang menziarah, saya hanya duduk termenung. Bau bunga rampai di hadapan gambar arwah suami menusuk hidung, namun saya masih tidak dapat menerima semua ini adalah kenyataan. Pada usia 62 tahun, tiba-tiba saya tinggal sebatang kara, saya hanya duduk di kerusi, menerima ucapan takziah secara mekanikal. Anak sulung saya, Amir, menepuk bahu saya dan menyuruh saya berehat, tetapi kata-kata semangatnya langsung tidak sampai ke hati. Suami saya meninggal dunia akibat kemalangan jalan raya, dan saya langsung tidak bersedia untuk semua ini. Saya tidak pernah terfikir orang yang saya sangka akan menua bersama saya boleh hilang semudah ini. Ketika itulah, satu suara yang garau dan tenang menyapa. Saya mengangkat kepala. Wajah yang sudah lama tidak saya lihat kini berada di hadapan saya. Dia adalah Johan, adik lelaki arwah suami saya yang 12 tahun lebih muda. Saya langsung tidak ingat bila kali terakhir kami bertemu. Dia yang selalunya sibuk dengan perniagaan di luar negara sehingga sukar untuk pulang beraya, kini berdiri di hadapan saya dengan sut hitam. Air mata yang bergenang di matanya entah kenapa membuatkan saya berasa lebih sedih. Kekecewaan jelas terpancar di wajah Johan karena tidak dapat berada di sisi abangnya buat kali terakhir. Apabila dia bertanya, saya hanya mampu menjawab ringkas bahwa ia adalah kemalangan mengejut. Sebelum terdiam 1000 bahasa, Johan duduk di sebelah saya tanpa berkata apa-apa. Bau minyak wanginya sedikit sebanyak menenggelamkan haruman bunga-bungaan. Anehnya, bau itu memberikan sedikit ketenangan. Kak Salmah, saya akan ada di sisi Akak. Saya mengangkat kepala mendengar kata-katanya. Wajahnya yang seiras arwah suami tetapi pada masa yang sama sangat berbeza, menarik perhatian saya. Walaupun sudah berusia 50 tahun, wajahnya masih tegap, dengan beberapa kedutan yang entah bagaimana kelihatan sangat menawan. Sepanjang majelis tahlil, Johan sentiasa berada di sisi saya. Apabila saya letih, dia membawa kerusi. Apabila saya dahaga, dia menghulurkan teh panas. Layanan baiknya terasa janggal tetapi saya amat menghargainya. Arwah suami sering bercerita tentang kebaikan adiknya, tetapi saya tidak pernah berpeluang mengenalinya dengan rapat. Kini, barulah saya sadar akan kelembutannya. Lewat tengah malam, Johan menasihati saya dengan risau agar pulang berehat, tetapi saya menggelengkan kepala. Terasa bersalah untuk meninggalkan arwah suami sendirian. Ketika itu, Johan dengan berhati-hati memegang tangan saya. Saya terkejut dengan sentuhan tiba-tiba itu, tetapi anehnya, genggamannya terasa sangat hangat. Abang dah pergi, Kak, bisiknya perlahan. Air mata saya terus tumpah mendengar kata-kata pujukannya. Johan hanya diam sambil menepuk-nepuk belakang saya. Pada ketika itu, saya merasakan satu perasaan yang aneh. Di sebalik kesedihan, ada satu ketenangan yang luar biasa. Selepas selesai kenduri arwah, Johan kerap datang ke rumah untuk bertanya kabar. Pada mulanya, saya pikir dia hanya menjalankan tanggung jawab menjaga saya sebagai balu abangnya. Tetapi lama-kelamaan, saya mula menantikan kedatangannya. Pada suatu hari, dia datang membawa bekal yang dimasaknya sendiri. Ketika kami sedang makan bersama sambil berbual, saya tiba-tiba tersedar bahwa saya sedang melihat senyuman Johan, bukan lagi bayangan arwah suami. Hati saya berdebar kencang,
dan serta-merta rasa bersalah menyelubungi diri. Aku dah gila ke? Suami aku baru saja meninggal dunia. Sejak hari itu, saya coba mengelak daripada Johan, tetapi dia semakin kerap datang. Tanpa sadar, ulang tahun pertama pemergian suami saya semakin hampir. Apabila Johan menelepon dan berkata dia akan menjemput saya, hati saya berdebar lagi. Saya tidak boleh menafikannya lagi. Saya sudah terpikat pada adik ipar saya sendiri. Tetapi ini adalah sesuatu yang sangat salah. Saya menolaknya dengan alasan anak sulung saya akan datang menjemput, tetapi Johan tidak berputus asa. Akhirnya, saya bersetuju dengan pelawaannya untuk makan bersama pada hari selepas itu. Begitulah bermulanya pertemuan pertama kami berdua sahaja. Keesokan harinya, Johan membawa saya ke sebuah restoran mewah. Sambil mengenakan gaun yang jarang saya pakai dan bersolek nipis, saya sadar apa yang sedang saya lakukan. Jangan buat begini, bisik hati kecil saya. Namun, walaupun hati berbelah bahagi, saya sudah pun bersiap sedia. Apabila tiba di restoran, Johan dengan sopan bangun dan menarik kerusi untuk saya. Hari ini kita kenang Abang Rahim, ya? Akak boraklah santai-santai, katanya. Segelas demi segelas wine dihirup, perbualan kami menjadi semakin mendalam, dan suasana mula berubah. Perbualan yang pada mulanya berkisar tentang kenangan bersama arwah abangnya, kini terasa berbeza apabila saya perasan renungan mata Johan berubah. Macam mana restoran nih, Kak Salmah? Pernah datang dengan abang? Soalnya, saya menggeleng. Suami saya lebih suka tempat yang sederhana berbanding restoran mewah seperti ini. Tak pena, baguslah, katanya. Saya memandangnya dengan hairan. Johan tersenyum kecil sambil mengangkat gelas wine-nya. Saya harap ini akan jadi kenangan pertama kita berdua, Kak. Hati saya bergetar mendengar kata-katanya. Kenangan antara kakak ipar dan adik ipar? Ayat itu membawa maksud yang melangkaui hubungan kami. Yang lebih mengejutkan, saya langsung tidak berasa janggal dengan kata-katanya. Kak Salmah, sejak pertama kali saya lihat Akak di majelis perkawinan abang, saya sudah mula sukakan Akak, kata Johan perlahan sambil meletakkan gelasnya. Nafas saya terasa sesak mendengar pengakuan tiba-tiba itu. Apa maksud awak? Sudah tentu masa abang masih ada. Saya hanya anggap Akak sebagai kakak ipar yang saya hormati. Tapi, renungannya begitu serius, seolah-olah dia telah membuat satu keputusan besar. Selepas abang pergi, sambil saya menjaga Kak Salmah, perasaan saya mula berubah. Pada mulanya saya keliru. Adakah ini tanggung jawab saya pada abang? Tapi sekarang, saya terpaksa mengakuinya. Tangannya perlahan-lahan merayap di atas meja dan menyentuh tangan saya. Sepatutnya saya menarik tangan saya, tetapi saya tidak mampu. Bagi saya, Kak Salmah bukan lagi istri abang, tetapi seorang wanita yang telah menggetarkan hati saya. Suaranya bergetar. Keikhlasan jelas terasa. Pada saat itu, kami berdua sadar bahwa kami mempunyai perasaan yang sama. Hubungan terlarang antara kakak ipar dan adik ipar. Mungkin larangan itulah yang menjadikan perasaan kami lebih membara. Ketika kami keluar dari restoran, hujan tiba-tiba turun dengan lebat. Tanpa berpikir panjang, Johan menanggalkan jaketnya dan meletakkannya di bahu saya. Mata kami bertentangan, dan masa seolah-olah terhenti. Baju kemejanya yang basah melekat pada tubuhnya yang sasa, dan jantung saya berdegup kencang. Kak Salmah, saya rasa rugi kalau kita berpisah macam ni saja. Sejujurnya, malam ini saya tak mahu hantar Akak pulang. Pengakuannya yang berhati-hati tetapi ikhlas itu membuatkan hati saya berdebar. Sambil menatap matanya yang serius, tanpa sadar saya mengangguk. Kereta berhenti di hadapan sebuah motel yang sunyi. Ketika saya teragak-agak, Johan memegang tangan saya dengan lembut. Kalau Kak Salmah rasa tak selesa, kita boleh pulang saja. Saya hormat keputusan Akak. Sikapnya yang bertimbang rasa itu semakin membuatkan hati saya goyah. Caranya yang tidak memaksa dan menghormati keputusan saya sangat berbeza dengan arwah suami saya yang pendiam. Ia satu tarikan yang lain. Tak apa. Dua patah perkataan yang keluar dari mulut saya mengejutkan diri saya sendiri. Tetapi pada saat itu, saya bukan lagi seorang nenek berusia 62 tahun, tetapi seorang wanita yang ingin jujur pada debaran yang sudah lama tidak dirasai. Sebaik sahaja melangkah masuk ke dalam bilik motel, realiti seolah-olah menampar saya. Apa yang aku sedang buat nih? Pikiran itu datang bersama rasa bersalah yang membuak-buak. Johan seolah-olah dapat membaca pikiran saya. Dia tidak terus mendekati, sebaliknya berdiri di tepi tingkap sambil melihat pemandangan malam. Saya harap Kak Salmah tak akan menyesal. Saya mungkin tak dapat menggantikan tempat abang, tapi
Saya memotong kata-katanya dan memberanikan diri untuk bertanya, "Johan, awak tak menyesal ke? Saya nih 12 tahun lebih tua daripada awak." Johan perlahan-lahan mendekati dan memegang wajah saya dengan kedua-dua belah tangannya. Sentuhan hangatnya membuatkan seluruh tubuh saya menggigil. Sekalipun saya tak pernah menyesal, umur Kak Salmah tak penting. Apa yang saya rasa ialah perasaan saya terhadap Akak sebagai seorang wanita. Sejurus selepas kata-kata itu, bibir Johan menyentuh bibir saya. Tanpa sadar, saya memeluk lehernya, dan begitulah malam kami bermula. Malam itu, perasaan yang sudah lama saya lupakan kembali mekar. Dalam dakapannya yang hangat, kami merasakan nafas masing-masing dan melalui badai perasaan yang tidak dapat diungkapkan dengan kata-kata. Walaupun ada rasa malu dan bersalah, pada saat itu saya dapat melupakan segalanya. Keesokan paginya, apabila saya membuka mata, Johan sedang tersenyum memandang saya. Sejak itu, kami mula bertemu seminggu sekali. Kadang-kadang di galeri seni, di taman, atau di sebuah kafe sunyi berhampiran pejabatnya. Johan tidak pernah melampaui batas, cukup sekadar berbual dan sesekali memegang tangan saya. Namun, masalahnya ialah pandangan orang sekeliling dan keluarga. Suatu hari, seorang kawan baik menelepon saya. "Salmah, kau sekarang selalu keluar dengan adik ipar kau, ya?" Orang dah mula mengata. Hati saya tersentak. Selama ini saya tidak pernah terfikir perbuatan kami ini salah, tetapi tiba-tiba rasa bersalah datang kembali. Keesokan harinya, anak sulung saya datang ke rumah secara tiba-tiba dengan riak wajah yang serius. "Mak, kenapa mak jumpa Pak Sujohan? Macam mana mak boleh buat macam ni?" Soalan tajam anak saya merobek hati saya. Dia terus-menerus menyalahkan Johan. Anak bongsu saya, Adli, juga menelepon dan mengatakan perkara yang sama. Pandangan menantu-menantu saya juga berubah, malah cucu-cucu saya mula memandang saya dengan aneh. Saya sudah menjangkakan reaksi keluarga, tetapi tidak sangka mereka akan tahu secepat ini. Seluruh rumah menjadi gempar, dan keluarga mentua saya turut campur tangan dan menyalahkan saya. Macam mana seorang kakak ipar boleh buat macam ni pada adik ipar sendiri? Langsung tak hormat arwah. Kata-kata itu menusuk seperti pisau tajam ke dalam hati saya. Tetapi yang paling menyakitkan ialah melihat kekecewaan di mata anak-anak saya. Amir malah memberi saya kata dua. "Mak, pilih, kami sekeluarga, atau lelaki itu." Saya tidak dapat menjawab serta-merta. Anak-anak yang saya besarkan selama 30 tahun, dan cinta yang baru saya temui. Tiada satu pun yang mudah untuk saya lepaskan. Saya menelepon Johan dan menceritakan situasinya. Dia terdiam seketika, kemudian berkata dengan suara yang tegas, "Kak Salmah, biar saya sendiri pergi bercakap dengan mereka." Hati saya berdebar mendengar kata-katanya. Johan berjumpa dengan anak-anak saya, hanya membayangkannya sahaja sudah mengerikan. Namun, pada masa yang sama, ketegasannya membuatkan saya berasa selamat. Johan datang ke rumah kami dengan berpakaian kemas. Amir dan Adli juga ada di sana. Suasana di ruang tamu terasa beku dan tegang. Pertama sekali, Pak Su nak minta maaf pada anak-anak buah Pak Su semua sebab dah buat keadaan jadi macam ni. Kata-kata pertama Johan adalah permohonan maaf yang ikhlas, yang mengejutkan saya. Tapi, Pak Su betul-betul cintakan Mak Salmah. Sudah hampir setahun arwah abang pergi, dan Pak Su tak sanggup tengok mak kamu hidup seorang diri. Anak-anak saya memandang Johan dengan dingin. Amir tidak dapat menahan sabar dan menjerit. "Pak Su, sedar tak apa yang Pak Su cakap nih? Ayah baru saja meninggal." Johan menundukkan kepalanya. Pak Su pun keliru pada mulanya. Tapi sekarang Pak Su dah pasti. Demi kebahagiaan Mak Salmah, Pak Su sanggup buat apa saja. Adli tersenyum sinis. "Jadi, Pak Su dah sedia nak bertanggung jawab pada mak kami?" Johan menjawab, "Tanpa ragu-ragu, saya akan korbankan segalanya untuk membahagiakan dia. Arwah abang pun pasti mahukan kebahagiaan kakak iparnya." Mendengar itu, Amir menghentak meja. "Jangan guna nama ayah. Mak betul-betul nak teruskan hubungan dengan lelaki ini?" Semua mata tertumpu pada saya. Sepanjang hidup, saya menjadi menantu yang baik dan ibu yang penyayang. Saya tidak pernah sangka akan berdepan dengan pilihan sebegini. Jantung saya berdegup kencang, tetapi saya tidak boleh lagi menafikan perasaan saya. "Mak, cintakan Johan." Sebaik sahaja saya meluahkan kata-kata itu, Amir terus bangun dan keluar dari rumah. Adli mengikutinya dengan wajah yang penuh kekecewaan. Selepas mereka pergi, Johan dengan lembut memegang tangan saya. "Tak apa,
Kak Salmah. Lama-kelamaan mereka akan paham. Tetapi di sebalik kata-kata semangatnya, hati saya terasa hancur. Bayangan kekecewaan di mata anak-anak saya tidak hilang dari pikiran. Sejak hari itu, anak-anak saya tidak lagi menghubungi saya. Mereka tidak pulang pada hari raya, dan saya tidak dapat berjumpa dengan cucu-cucu saya. Rasanya seolah-olah saya telah dipadamkan dari dunia ini. Johan sentiasa berada di sisi untuk menenangkan saya. Tetapi, perpisahan dengan keluarga adalah luka yang terlalu besar. Saya sering menangis sambil melihat gambar anak-anak, terseksa antara perasaan saya terhadap Johan dan kerinduan pada keluarga. Suatu hari, ketika saya sedang membeli belah di sebuah pusat beli belah, saya menyaksikan sesuatu yang mengejutkan. Johan sedang bersama seorang wanita muda lingkungan 20-an. Mereka kelihatan sangat mesra. Johan meletakkan tangannya di bahu wanita itu sambil menerangkan sesuatu. Hati saya hancur. Sudah tentu, wanita tua macam aku nih bukan tandingannya. Rasa rendah diri dan dikhianati datang serentak. Saya tidak sanggup melihat lebih lama dan segera beredar dari situ. Setibanya di rumah, saya menyekat semua panggilan dan message daripada Johan. Apabila dia datang ke rumah pun, saya tidak membuka pintu. Perasaan yang dibina selama ini terasa runtuh dalam sekelip mata. Seminggu kemudian, saya secara kebetulan bertemu semula dengan wanita muda itu di sebuah kafe. Saya coba melarikan diri, tetapi dia terlebih dahulu menegur saya. Maaf, Puan nih Puan Salmah, kan? Saya Syakirah, dari Pusat Kebajikan Orang Kurang Upaya. Encik Johan risau sangat mencari Puan. Saya tergamam. Menurutnya, Johan sudah lama menjadi sukarelawan di pusat kebajikan itu dan baru-baru ini telah memberikan sumbangan yang besar. Apa yang saya lihat di pusat beli belah hari itu hanyalah mesyuarat persiapan untuk acara kebajikan mereka. Encik Johan tuh baik sangat orangnya. Budak-budak kat pusat kami pun suka sangat dengan dia. Semua tertanya-tanya kenapa dia dah lama tak datang, katanya lagi. Mendengar itu, barulah saya sadar betapa bodohnya salah faham saya. Johan bukan sekadar ahli perniagaan yang berjaya, tetapi seorang yang berhati mulia. Saya berasa sangat malu karena telah meraguinya. Pulang ke rumah, saya membuka semula sekatan pada nomor Johan. Terdapat berpuluh-puluh panggilan tidak dijawab dan message yang penuh kerisauan. Saya terus meneleponnya, dan tidak sampai sejam, Johan sudah berada di hadapan rumah saya. Kak Salmah, apa dah jadi? Saya risau sangat. Wajah Johan kelihatan letih, dan jambangnya tidak terurus. Saya menceritakan segalanya dengan jujur, termasuklah salah faham saya apabila melihatnya bersama wanita muda itu. Johan terkejut seketika, kemudian tersenyum lembut. Jadi sebab tu Aka tak jawab panggilan saya? Maafkan saya sebab buat Aka salah faham. Sejujurnya, dalam hidup saya, hanya ada Kak Salmah seorang. Air mata saya tumpah mendengar kata-katanya. Johan memeluk saya, dan dalam dakapannya, saya merasakan ketenangan yang sudah lama hilang. Boleh tak kalau selepas nih saya panggil Salmah saja, bukan lagi kakak ipar? Maka, kami pun memulakan lembaran baru sebagai seorang lelaki dan seorang wanita, meninggalkan hubungan lama di belakang. Tetapi, realiti tetap kejam. Kedua-dua anak saya masih tidak menghubungi kami. Ibu mentua saya pula berkata kepada Johan, kau ni memalukan keluarga, dan tidak lagi menganggapnya sebagai anak. Salmah, kalau begini, semua orang akan sengsara. Apa kata kita tinggalkan semua ini dan pergi dari sini? Saya berpikir lama mendengar cadangan Johan. Kehilangan anak-anak, ibu mentua, dan semua saudara mara suami adalah satu keputusan yang besar. Tetapi mereka semua sudah tahu hubungan kami dan telah pun membuang kami. Kita nak kemana? Langkawi, saya ada sebuah villa kecil di sana. Tempat yang tiada siapa akan cari kita. Sebelum berangkat, saya meninggalkan surat terakhir untuk anak-anak saya. Saya memohon maaf sebagai seorang ibu dan berharap suatu hari nanti mereka akan faham. Saya coba berjumpa ibu mentua untuk meminta restu, tetapi dia langsung tidak membuka pintu. Johan juga terluka selepas perbualan terakhir dengan keluarganya. Ibunya berkata, kau yang kawin dengan balu abang kau tuh bukan lagi anak aku, dan membuangnya dari keluarga. Dengan semua ikatan keluarga yang terputus, kami berangkat ke Langkawi. Sedih, tetapi pada masa yang sama, anehnya kami berasa bebas. Tidak perlu lagi bersembunyi atau menjaga hati sesiapa. Villa kecil di Langkawi ternyata lebih selesa daripada yang saya sangkakan. Sambil duduk di tepi tingkap yang menghadap ke laut dan minum kopi, kami berbual tentang permulaan baru kami.
Beberapa bulan pertama, saya sangat merindui anak-anak. Kerinduan itu menjadi lebih teruk pada hari raya. Tetapi Johan sentiasa ada untuk memujuk saya. Perlahan-lahan, kerinduan itu menjadi sesuatu yang biasa. Johan meneruskan perniagaannya dari Langkawi, dan saya mula melukis semula, hobi lama saya. Kami juga mula berkenalan dengan penduduk tempatan dan membina hubungan baru. Oleh karena tiada siapa yang tahu masa lalu kami, mereka hanya melihat kami sebagai pasangan suami istri yang bahagia. Setahun kemudian, saya mendapat berita tentang perkawinan anak sulung saya. Saya menghantar hadiah, tetapi yang kembali hanyalah sekeping nota ringkas yang berbunyi, tidak dapat diterima. Hati saya sakit, tetapi saya menghormati pilihan mereka. Masa berlalu, dan rasa sunyi semakin berkurangan. Sebaliknya, masa yang diluangkan bersama Johan menjadi lebih berharga. Kami menikmati cinta kami sepenuhnya. Awak tak menyesal? Awak dah hilang semua keluarga awak? Saya bertanya suatu hari. Kadang-kadang rindu, tapi saya tak menyesal. Masa bersama awak sekarang ini lebih berharga bagi saya. 5 tahun kemudian, kami masih tinggal di Langkawi. Hubungan dengan keluarga terputus sepenuhnya, tetapi dalam dunia kami berdua, kami bahagia. Johan kini adalah suami, sahabat, dan teman hidup saya. Kadang-kadang saya merindui arwah suami di surga, tetapi saya percaya jika dia tahu betapa tulus dan mendalamnya cinta kami, suatu hari nanti dia juga akan memahami pilihan kami. Saya mengakhiri tulisan ini sambil memandang ke laut. Mungkin dunia tidak memahami cinta kami, dan keluarga telah meninggalkan kami, tetapi ganjaran yang kami peroleh ialah cinta sejati. Wahai pembaca, saya tidak tahu bagaimana Anda akan menerima cerita saya ini. Tetapi, message yang ingin saya sampaikan dengan tulus ialah, kadang-kadang kita memerlukan keberanian untuk melawan pandangan dan prasangka masyarakat demi mencari kebahagiaan sendiri. Ada yang akan kita hilang akibat pilihan itu, tetapi ada juga yang akan kita peroleh. Sehingga hari ini, di rumah kecil kami di Langkawi, sambil memandang laut bersama Johan, saya berasa bersyukur setiap hari. Walaupun cinta ini datang lewat, ia telah menjadi musim yang paling indah dalam hidup saya. Kadang-kadang, pilihan yang sukar perlu dibuat, tetapi jangan pernah hilang keberanian untuk mengikut kata hati Anda yang sebenar. Itulah jalan menuju kehidupan tanpa penyesalan. Terima kasih kerana sudi mendengar cerita saya.